Bajet 2022 sedang dirangka berdasarkan senario negara yang sedang beralih ke fasa pemulihan daripada krisis pandemik dan mengikut keperluan utama. Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz turut memberi jaminan program bantuan dan sokongan akan diteruskan untuk pemulihan daripada kesan jangka panjang pandemik terhadap kesihatan awam dan struktur ekonomi. Menentukan kesinambungan dasar dan bantuan untuk menyokong rakyat dan perniagaan agar kekal berdaya tahan dalam menghadapi krisis bagi terus melindungi mata pencarian dan kehidupan rakyat dan juga perniagaan. Dan akhirnya, memangkin pembaharuan pasca akan pandemik supaya negara mampu bangkit dengan lebih perkasa. Yang berbahagia, Dato' Azri Hamidun. Beliau ditemui pada majlis penyerahan surat penerimaan SRP Pemulih Fasa 2 di bawah SME Bank. Datuk Seri Tengku Zafrul turut meminta peniaga yang memerlukan bantuan modal kerja agar menghubungi bank atau institusi kewangan untuk memanfaatkan pelbagai skim disediakan kerajaan. Pakej Prihatin misalnya menyediakan sehingga 80% jaminan pinjaman bagi tujuan modal kerja. Setakat ini, jaminan diluluskan telah mencecah lebih RM2 bilion. Memiliki hampir 60 buah bank.